Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terutamanya saya ucapkan ribuan terima kasihlah kepada semua media yang datang dan minta maaf kami terlambat sikit daripada jadual yang asal kerana banyak isu-isu yang kami bincangkan tadi, terutamanya adalah kesiapsiagaan Puteri UMNO Malaysia untuk menghadapi PRN di 6 negeri ini. So, dalam meeting hari ini, kami Pergerakan Puteri UMNO Malaysia merancang untuk gerak kerja ke 6 negeri yang bakal tiba PRN negeri, dan ada juga gerak kerja yang dibuat bersama dengan parti-parti gabungan dalam kerajaan perpaduan. Dan selain daripada itu, kami tekankan kepada jentera di bawah untuk pastikan kita tidak lari daripada fokus, iaitu pengundi muda di luar sana yang berumur 40 tahun ke bawah, wanita. Untuk tahap sekarang ni, persiapan puteri boleh dikatakan 68%. Bakinya tengah berjalan, dan hari ini kami tengoklah pro and cons yang telah berjalan 68% tu, apa yang pernah perbaikan yang perlu kami baiki untuk capai target gerak kerja sehingga ke penamaan calon 100%. Sebenarnya semua kita akan kempen, tapi mungkin kalau ada calon daripada Puteri UMNO, mungkin itulah menjadi fokus saya untuk lebih memberi fokus utamalah di kawasan tersebut. InsyaAllah benda tu tak difinalkan lagi, tapi saya rasa pimpinan di atas memandang mesti ada calon daripada Puteri UMNO untuk diangkat, insyaAllah. Ada saya senang hantar 2-3 yang saya rasakan ready untuk bertanding di peringkat DUN, dan menunggu pertimbangan daripada pimpinan atas. Saya lihat daripada skop orang muda, saya tengok parti-parti gabungan lain termasuk daripada Kerajaan Perpaduan, PKR dan sebagainya pun tengah merancang aktiviti-aktiviti ataupun merancang gerak kerja untuk menarik golongan muda di luar sana. Kita tahu sekarang ini nak tak nak kita kena perluaskan penggunaan media sosial. Itu yang menjadi satu tarikan kepada orang muda di luar sana, kan. Dan untuk gerak kerja gerak kerja orang muda di luar sana bersama dengan parti-parti gabungan pada hari ini, kita ada bersama dengan pemuda Malaysia, iaitu geng perpaduan. So benda ni akan dah dilancarkan masa konvensyen hari itu, dan akan bergerak ke 6 negeri untuk PRN kali ini.